Nama saya Tushan Alati Subramaniam dari kelas 6 FSC. Buah manggis, buah durian, kacang panjang, sayur kailan. Lebihkan buah dan sayur-sayuran. Kurangkan gula dalam masakan. Pada hari ini, saya akan kongsikan sebuah tajuk iaitu pemakanan sihat untuk murid. Apakah itu pemakanan sihat untuk murid? Saya akan terangkan. Yang pertama ialah buah-buahan. Buah-buahan membekalkan serat, vitamin dan mineral yang penting. Yang kedua pula ialah sayur-sayuran. Sayur-sayuran mempunyai vitamin dan mineral yang penting serta antioksidan untuk mengekalkan sel otak yang kuat. Ikan juga adalah sumber protein yang baik dan omega 3 asid lemak yang membantu dalam meningkatkan perkembangan otak dan memberikan kuasa anti radang. Yang keempat pula ialah tenusu. Protein sangat penting untuk pertumbuhan. Kalsium pada susu sangat penting untuk gigi tulang yang kuat bagi murid. Yogurt juga mengandungi bakteria sihat yang meningkatkan imuniti badan dan membantu penghadaman. Seterusnya ialah kacang. Kacang menyediakan protein, serat dan kalsium. Kacang adalah sumber zat besi yang berasaskan tumbuhan. Akhir sekali ialah bijirin. Bijirin penuh yang amat penting kerana otak memerlukan tahap gula yang secukupnya untuk membekalkan tenaga sepanjang hari. Pengambilan bijirin pada waktu pagi mampu memenuhi keperluan tersebut kepada murid. Bunga kembang dibagi Jumaat. Kumbang minat mencari agas. Makanan seimbang mesti berkhasiat. Badan sihat, otak cergas. Sesal dulu pendapatan, sesal kemudian tiada gunanya. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.